Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And welcome back to our YouTube channel again, Duwana Channel TV. So, today kita nak uh, berbincang ataupun kita nak membincangkan MRSN. Yes. Disebabkan ada kemasukan baru waktu bulan 3 tahun 2024 ni. Kemasukan untuk pelajar tingkatan 1 dan tingkatan 4. Dan saya punya video ni hanyalah bertujuan untuk uh, berkongsi ilmu dan berkongsi serba sedikit aa, pengalaman yang selama 3 tahun saya bersekolah dekat MRSM. Jadi kita teruskan kepada kita punya MC hari ini. Okey. Uh, disebabkan kakak pelajar di MRSM, Betul? kami semua nak tanyalah soalan tentang pengenalan MRSM. Kami nak tahu apa itu MRSM sebenarnya. Okey. Uh, bismillah. Okay. Uh, jadi MRSM ni adalah Macam kita tahulah MRSM is the boarding school Sekolah berasrama penuh Dan MRSM ni saya rasa tak banyak sangat pun Perbezaan antara MRSM, SBP dengan SMKA SMKA pun sekolah berasrama penuh juga Dan okay. macam kita tahu MRSM ni ada kemasukan tingkatan 1, tingkatan 4 Dan kelebihan MRSM ni adalah Dia ada uh, bidang cabang dia. Contohnya macam kita ada MRSM Premier, kita ada MRSM Ulu Albab, uh, MRSM dekat uh, Bentong, tak salah saya, dia tentang ha, belah, belahan macam tu. Lepas tu kita ada MRSM Ulu Albab dah sebut ke tadi? Dah, dah. Nah, kita ada IGCSE macam dekat MRSM KKB, Kuala Kumpul Baru. Then, kalau nak masuk MRSM, benda ni adalah uh, boleh tengok berdasarkan kita punya power, kita punya kelebihan. Okey, contoh kelebihan kita kat dalam macam kita ni macam pro BI lah. Okey, kita macam pro BI. So kita boleh ambil IGCSE. Tapi mungkin juga kita ni nak dalam bidang agama kan, spiritual. So kita boleh ambil MRSM Ulal Bab. Kita boleh try MRSM Ulal Bab. Macam saya saya adalah MRSM Premier. So uh, MRSM ni kita ada sistem homeroom. Sistem homeroom ni pun saya rasa adalah satu kelebihan untuk pelajar-pelajar MRSM. Uh, mungkin untuk sekolah SBP paper punya ni uh, kelompok adalah dalam kelas. Okey macam kami, kami MSN, kami ada kelas, kami ada sistem homeroom. Okey, jadi untuk sistem homeroom ni dia maksimum 15 orang dan penasihat dia adalah uh, cikgu lah. cikgu ke ustazah ke ustaz ke. So uh, sistem homeroom ni juga Dia adalah pertandingan-pertandingan uh, Yang dianjurkan di bawah unit homeroom So benda tu akan menunjukkan kita punya uh, Boleh Tambah kita punya kerjasama kan Kita punya kerjasama antara Homeroom dan sebagainya Dan MRSM juga Kita ada minggu aktiviti ini adalah satu benda yang agak seronok lah Saya rasa pelajar-pelajar MRSM semua Rasa seronok tentang minggu aktiviti ni Sebab minggu aktiviti ni Saya tak pasti kalau uh, sekolah lain pun ada Tapi untuk MRSM kita ada Minggu aktiviti iaitu Uh, satu semester akan ada satu kali minggu aktiviti. Minggu aktiviti tu adalah seminggu. Lama kan? And minggu aktiviti saya bagi sikit lah. Saya bagi sikit. Contohnya macam Zumba. Uh, Zumba ke kita ada buat untuk senaman pagi dan sebagainya. Tapi ada lagi aktiviti yang best. Okay? Okay. Uh, bina nak tanya lah, selama tiga tahun kakak duduk dekat MRSM ni, okay. apa yang kakak suka? Okay, Selama 3 tahun saya berada dekat MRSM, apa yang saya suka? Ya. Yeah. Saya suka environment dia. Sebab environment dia mengajar saya macam mana saya nak menjadi seorang pelajar yang berdikari, okay, berdisiplin, yeah. tanggungjawab dan sebagainya lah. Lagi-lagi, um, kat sekolah, saya rasa kat semua sekolah macam ni pun. Macam sama je. Kita bila kat sekolah, kita ada peraturan. Bila saya ikut peraturan, Benda tu mengajar saya untuk menjadi seorang yang lebih berdisiplin Contohnya, bila kita berdisiplin dekat dalam sekolah ni Kan, bila kita dah um, berdisiplin kat sekolah Sebenarnya benda tu untuk kebaikan untuk diri kita juga Okay, kenapa saya cakap kebaikan untuk diri kita? Sebab, untuk jadi seorang pelajar yang cemerlang Okay, okay. untuk jadi seorang yang pelajar cemerlang Kita kena berdisiplin Okay, contoh, saya bagi contoh kita buat jadual. Okey, kita buat jadual. Okey, uh, pukul um, pukul 3 petang sampai pukul 4 petang saya nak study matematik. 4 sampai 5 saya nak study science. Okey. Jadi bila kita dah latih diri kita, okey, latih diri kita untuk berdisiplin, bila kita masuk U, masuk matrik, masuk um, selepas alam menengah nanti, benda tu adalah saya rasa senanglah untuk diri saya untuk kita Terus menjadi seorang pelajar yang cemerlang. InsyaAllah. Okay. InsyaAllah. Boleh-boleh. Okey. Mestilah ada kakak duduk dekat MRSM ni. Mestilah ada rutin harian kakak. Okey. Cuba ceritakan tentang rutin korang semua. Okey. Um, setiap MRSM berbeza-beza rutin. Ada MRSM yang diwajibkan riadah. Ada MRSM yang tak diwajibkan riadah. Sebab tu saya cakap MRSM ni dia punya Setiap MRSM lain-lain rutin Tapi ni yang saya cerita yang pasal saya lah Maybe ada yang tahu saya MRSM mana Ah, Macam tu lah okay. ha, Jadi saya Tapi ni rutin Bukan saya nak rutin pasal MRSM Rutin saya sendiri okay, Sebab setiap pelajar juga ada rutin harian dia orang sendiri kan? okay. Jadi untuk saya uh, Saya start pada pagi lah Pagi tu saya akan turun subuh, Salat subuh macam biasa. Kami ada bacaan al surat. Dah habis bacaan al surat, kami boleh pergi di S untuk sarapan pagi. Kadang makan bijirin, kadang makan mi goreng, kadang makan nasi lemak. Kan? Okay. Dah habis tu, kami akan bergerak terus pergi ke uh, um, Rokol. Okay, Rokol dekat Blok Akad, Blok Academy dah habis belajar akademik ah bolehlah teruskan kita punya pembelajaran kelas akademik kita contohnya lower form lower form akan habis pada 1.40 manakala aa, upper form akan habis pada 2.10 itu untuk hari Isnin sampai Khamis kalau hari Jumaat um, lower form akan habis 2.10 upper form akan habis eh Jumaat pelak maafkan saya hari Selasa Selasa lower form akan habis aa, pada 2.10 perform akan habis pada 2.40. So, macam ambil masa lama sikit lah. Kalau Jumaat, kita balik awal sikit, 12.40. Okay? Okay, stop about this. Okay? Kita terus kepada, saya akan lepas dah habis kelas akademik. of course lah kita pergi DS, kita makan untuk te makan tengah hari kan? Dah makan tengah hari, solat zuhur semua dah siap, kita naik kelas balik, kita teruskan, kita punya prep petang. Okay? Kadang uh, sebelum, sebab start prep petang, kau tiga. Kadang dah habis, sebelum pukul 3 tu ada masa lagi saya pergi kau beli aiskrim makan-makan jap. Lepas tu terus naik untuk habis untuk prep petang lah. Habis dia prep petang terus pergi surau untuk solat asar. Habis solat asar boleh terus ke dom. Okey, dom untuk siap sedialah untuk kita turun untuk maghrib insya untuk kita pergi prep malam pula. Itu bukan fokus kita kat rutin harian kan? kan? Hmm. Uh, fokus kita dekat benda lain sebenarnya. So boleh teruskanlah. Okey. Saya nak tanyalah, apa itu MRSM Vitara? Oh, okey. Thank you. Terima kasih sebab tanya soalan ni. Saya rasa macam lighting ni dia macam berkedip-kedip-kedip kan. Ah, minta maaf lah kalau ada rasa macam asal ah, kedip-kedip sebab lighting ni. Okey, minta maaf. Okey. Ah, teruskan tadi MRSM Vitara kan? Yeah. Okey. So, MRSM BITARA adalah MRSM yang mereka kumpulkan pelajar-pelajar yang top lah. Pelajar-pelajar yang top yang memohon untuk masuk MRSM BITARA akan masuk kat dalam MRSM tu. Contohnya, saya beri contoh MRSM Gafar Baba dekat Jasa Melaka. Ada juga MRSM Taiping. Hmm. Lepas tu kita juga ada MRSM Pengkalan Cepa kat Kelantan. Tiga tu. Tak saya saya tiga tu je lah. Okay. Dan MRSM BITARA ni adalah hanya hanya uh, terbuka untuk pelajar form 4 dengan form 5 saja. Okey. Oh, okay. uh, jadi uh, bila terbuka untuk form 4 form 5 maksudnya akhir sahaja, akhir uh, sesi tingkatan 3 boleh terus mohon untuk MRSM Bitara. Ah uh, itu sajalah. Dan okay. MRSM Bitara ni maybe dia punya uh, cari lain sikit lah. ko saya tak pasti sebab saya bukan MRSM Bitara. Ah uh, okey. That's all. Okay. Kalau ada yang nak tanya pasal MRSM Bitara, boleh tanya kat komen. Mungkin ada pelajar-pelajar daripada MRSM Bitara lain, boleh tolong jawabkan lah. Okay, kita sama-sama kongsi. Okay, alright. <coughs> Jadi, boleh kongsikan dengan kita orang lah. tips tadi korang. Boleh di nasihat lah untuk budak uh, student baru yang nak masuk MRSM pada tahun 2020.